Allah ni rahmatnya luas tau. Kita dah bilang kan, kalau nak berlaku kiamat sekalipun, ada huru-hara sekalipun, orang mukmin mesti selamat. Walau kena sekalipun selamat. Walau kena pun selamat. Kalau orang kafir, walau tak kena pun tak selamat. Yang nama orang mukmin, walau terkena sekalipun, walau kena pisau, walau kena bom, walau kena apa. Kalau macam sekarang ni kena cuaca panas pun, setiap kita rasa derita, setiap kita rasa perit, setiap kita rasa payah sikit aja, dengan itu berapa banyak dosa kita diampunkan. Itu berapa banyak kita dapat manfaat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Hanya kita perlu sabar dan terima saja. Kita terima sabar dan saja ya. Orang mukmin macam mana sekalipun, kalau terkena pun selamat. Orang kufar tak kena pun tak selamat. Mana dia diburu oleh azab Allah Taala. Dia diburu oleh murka Allah Subhanahu. Mereka diselimuti dengan murka Allah Taala dan diburu oleh azab Allah Subhanahu Wa Taala. Mana boleh selamat? Menang pun mana boleh selamat ya. Kalau orang mukmin, tambah lagi mukmin yang bertakwa. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Siapa bertakwa kepada Allah Taala jadikan dia jalan keluar. Jalan keluar yang dia punya tersempit itulah keluarnya dia. Dia tengah tercepit, duit dia tengah tak ada, badan dia tengah sakit, itulah keluarnya. Keluar apa? Keluar daripada maksiat. Keluar daripada apa? Keluar daripada murka. Keluar daripada apa? Keluar daripada dunia yang macam-macam fana, macam-macam menipu, dia terkeluar. Jadi pada orang mukmin senantiasa ada jalan keluar bagi mereka. Orang yang bertakwa ada jalan keluar. Bagi orang-orang kafir pulaknya, dia punya dapat tu sendiri kiranya, dia punya kira dapat tu sekiranya trap. Dia punya terlepas daripada kemiskinan. Dia punya terlepas daripada kebodohan. Itu sendiri trap. Masuk dalam trap dunia. Kalau orang-orang bertakwa dapat kelepasan, apa pula pelakon yang dia dah lepas? Tengok dia sempit rezekinya, sakit pulaknya, tak ada itu, tak ada ini semua. Itulah terlepasnya, terlepas daripada kancah dunia, terlepas daripada itu foya-foya dunia, terlepas daripada pancaroba dunia. Selamat tu, itu lepas. Yang kau rasa bebas itulah terperangkap dengan dunia pagi petang, siang malam dengan dunia, dengan hiburan. Allah terperangkap terus. Allah. Jadi orang mukmin dalam apa situasi pun selamat belaka. Hidup selamat, mati pun selamat, ya. Semuanya selamat. Senang selamat, susah pun selamat. Pokoknya kalau dari Allah Taala semuanya selamat belaka, ya. Baik. Itu mereka tak ada risau, ya. Itu kita lagi kalau yang nama wali-wali lagi la khaufun alaihim walahum yahzanun. Tidak ada gementar bagi mereka dan tidak ada bagi mereka duka cita. Tanggungnya pada Allah Taala. Serahnya kepada Allah Ta'ala, dia tak ada duka cita. Senantiasa dia dihibur oleh Allah Ta'ala. Senantiasa dia think positif, maka dia dapat semuanya itu adalah baik belaka pada dirinya. Pelajaran yang ke-47, betul? Berkata Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Baik, sebut nanti yang atas kita ulang sikit. Berkata Luqmanul Hakim, hai anak Adam, jauhkan olehmu akan 5 perkara yang membinasakan manusia. Iaitu menipu taulannya. Itu membinasakan dirinya tau. Dia menipu kawannya, dia membinasakan dirinya. Buat apa? Dengan dia buat itu, kawan dia dapat naik. Dia dapat jatuh. Siapa menipu taulannya, dia adalah binasa. Orang hilang kepercayaan. Yang paling takut sekali orang hilang kepercayaan, tapi orang buat-buat macam masih tetap percaya dengan dia. Pasal kawan dia baik, akhlaknya baik. Kawannya tahu dia ditipu oleh kawannya. Tapi kawannya bahkan jaga. Itu lagi dia bahaya lagi. Itu lagi binasa. Kedua, tiada ikut-mengikut kata segala ulama'. Ulama' cakap semua bantah belaka. Ulama' berkata dia pilih-pilih. PL-nya orang kalau gini tak ubah macam Bani Israel. Kalau dapat diutus Nabi, ingat dia, ulama' umat Muhammad setara dengan ambil Bani Israel peranannya, ya. Iaitu menjadi juru nasihat, ya. Orang-orang Bani Israel kalau dapat Nabi-Nabi, kalau yang dia berkenan, dia setuju, dia sokong. Yang dia tak kenan, dosakan. Ini bukan Nabi. Bahkan tak sedikit yang mereka bunuh. Mereka bunuh, ya. Jadi kita jangan terikut PL-nya. Allah Ta'ala selepas wafat Nabi kita SAW, Allah Ta'ala utus berapa ramai alim ulama. Kita pula tengok yang berkenan dengan nafsu kita, yang cakapnya semua tu sedap dengan telinga kita, kita bukan main lagi. Yang kita tak berkenan kita pilih. Ini bagus, tak bagus. Dengan tangan kita pula yang kita pilih. Dengan kita punya kehendak kita pilih, bukan dengan Allah punya kehendak, bukan mengikut kebodohan kita, keperluan kita, kejahilan kita, bahkan ikut nafsu kita. Yang ini sesuai, yang ini elok, yang ini bagus. Allah. Kita bukan kita nak ikut cakap ulama, kita pula kategorikan ulama. Ini tak boleh dengar cakap, ini tak guna satu sen. Allah tak ubah macam Bani Israel.
Yang ada betul-betul dia nak bunuh, betul-betul nak bunuh. Bunuh betul-betul, bunuh tikam pun kalau boleh dia nak bunuh, dia nak bunuh. Allah. Mana yang dia suka dia ambil, mana yang tak suka dia tolak. Begitu. PL-nya sama dengan orang-orang Bani Israel. Apa dia tak suka, dia tolak, dia reject. Pada dia ini semua tak berguna, tak payah ikut cakapnya. Ketiga, menghinakan dirinya kerana tamak. Kalau tamak tu dia menghinakan dirinya. Siapa tamak tu menghinakan dirinya. Jadi kuli batak. Orang pekerjanya dah rehat, tokenya masih belum rehat. Tengah malam masih buka fail. Celik mata pagi saja tak sempat sarapan pun. Minum air seteguk pergi dalam kabut bawa beg keluar. Mana kita tahu? Tengok drama. Drama kan gitu. Orang kaya-kaya. Agaknya gitulah. Agaknya kita tak pernah hidup dengan mereka. Kita tak tahu. Tengok drama orang kaya-kaya begitu. Rambutnya dah putih-putih. Masih bincangnya bukan bukanya kitab. Bukanya tender. Allah, susah mau cakap tu hal di mereka lah ya. Itu menghinakan dirinya. Menghinakan dirinya. Lagi menghinakan dirinya tamak. Dengan kawannya, dia tohmah dia, dia jatuhkan dia, dijatuhkan dia. Allah. Gajah sama gajah gaduh, kancil ketawakan. Bukan kancil tercepit dekat tepi. Kalau kancil tercepit satu hal juga, kancil ketawakan. Pasal apa? Gajah tua. Gaduh sama gajah tua. Dia cuba nak sondol dia cuba nak sondol dia. Alamak, apalah kau ni kancil dengan rusa pun tak ada gaduh. Tupai dengan tupai pun tak ada gaduh. Menghinakan diri dia kerana tamak. Hina tak? Hina namanya. Dia bilang, ini hutan luas. Banyak pokok. Kau makan le. Apa pasal kau nak sondol dia, tamak. Orang kalau tamak menghinakan dirinya sendiri. Dia sondol dia. Bukan kecil tau. Gajah. Kalau gajah dah besar tu maknanya umurnya dah tua lah ya. Paling tidak gajah umur 40-50 tahun dah tua. Allah, kancil ketawakan, apalah kau ni. Bukan kancil ketawakan, monyet pun ketawakan. Allah, susah mau cakap ya. Menghinakan dirinya tak? Menghinakan dirinya. Main pawang. Allah. Gajah main pawang. Allah, adalah gajah main pawang pulanya. Allah. Kemudian membesarkan dirinya daripada segala orang yang besar. Itu pun membinasakan dirinya, membesarkan dirinya. Dan orang besar dia pun nak besar juga. Allah. Orang kalau besarkan dirinya. Senang ya orang Melayu kok cakap dia sedap tau. Gajah berak besar, kancil pun nak berak besar. Pecah untuk dia. Begitu ya. Jadi gajah berak besar, orang besar. Kau orang kecil, kau tak payah nak besarkan diri, nak menyayangi orang besar. Kau dengan hal kau sudahlah. Kau makan style kau buang berak style kau. Orang Melayu punya sebut dia tak sebut later sebut berak. Berak tu kan hina kan dia. Jijik kan. Gajah berak besar, kancil pun nak berak besar. Inilah dia ni. Kancil nak membesarkan diri macam gajah. Dia nak berak besar macam gajah. Pecahlah untuk dia. Tak senonoh. Begitu ya. Begitu. Menghinakan diri dia. Kenapa nak membesarkan diri dengan orang yang besar. Pandai orang Melayu bikin peribahasa ya. Jadi tengok sekali kena tepat. Allah. Menghinakan dirinya dengan mengikut hawa nafsunya. Baik, berkata Imam Syafi'i radhiyallahu an. Imam Syafi'i ini istimewa. Rasulullah sebut ya. Yang ada Imam Quraisy yang memenuhi seluruh muka bumi dengan ilmunya. Betul. Seluruh muka bumi. Mazhab yang paling banyak pengikutnya bukan Syafi'i, Hanafi. Tetapi Syafi'i yang paling banyak ulamanya. Kalau nisbahnya, paling banyak ulamanya Syafi'i. Bahkan ulama-ulama Syafi'i lah menjadi ikutan dari berbagai bidang oleh ulama lain. Imam Bukhari ada khilaf. Ada mengatakan dia Syafi'i, ada mengatakan dia sendiri. Imam Muslim Syafi'i, Imam Tirmizi Syafi'i, Imam Ibn Majah Syafi'i, imam hadis. Orang rujuk siapa? Imam Syafi'i tu, Imam Muslim tu bukan Syafi'i. Ana sudah tahu hadis, ana tak mau ikut mazhab. Nanti ikut hadis siapa? Hadis Imam Muslim. Imam Muslimnya si pun ikut mazhab Syafi'i lah. Jangan nak yo-yo. Ya. Baik. Kalau dalam bidang tasawuf, Imam Ghazali Syafi'i. Semua dalam bidang Syafi'i, dalam fiqh-fiqhnya semua tu jadi paling berujuknya Syafi'i dan kemasnya Syafi'i. Dan antara empat-empat lah satu era. Tetapi dulu lagi banyak lagi, tapi empat ni yang paling tak banyak khilaf, yang paling menonjol. Dan antara empat ini
yang menjadi mujaddid pada zamannya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i mujaddid pada zamannya. Awal mujaddid ialah Khalifah Umar Abdul Aziz. Kemudian mujaddid berikutnya keduanya adalah Imam Syafi'i kita. Imam Syafi'i ini sangat-sangat special. Meninggal umurnya berapa? 54 tahun. Muda. Kita bilang kalau kita punya istiqamah begini. Anak tak tinggal duha setiap hari 8. Anak tak tinggal baca Quran. Oh, maintain, tak jatuh. Mereka punya istiqamah bukan begini. Istiqamah mereka begini. Bahkan kalau Imam Syafi'i istiqamah mereka up. Very steep naik. Curam sekali ya. Dia punya naik dia begitu ya. Dalam umur yang 54 tu dia boleh sampai makam begitu punya tinggi tu. Bermakna dia punya graf dia tu begini. Dia istiqamah dia tu naik. Dengan ujian Allah Ta'ala miskin. Pernah nak bayar zakat, nak bayar fitrah tak ada duit. Tak ada apa nak bayar. Orang kalau tak yang bayar tak wajib zakat fitrah tu ialah orang yang wajib bayar zakat fitrah yang ada kalau istilah kita lah ada makan pada malam raya, malam takbir ada makan, besok pagi raya ada makan. Kalau ada seketul lagi ketupat untuk besok malamnya tu, yang seketul tu kena keluarkan. Kalau dia cuma ada untuk malam raya ni ada dan besok tak ada lagi. Tak payah, dia kira orang yang tak itu. Imam Syafi'i pernah sampai tahap kemiskinannya tak mampu zakat fitrah. Bermakna dia punya kadar kemampuan dia tu, kalau istilah bahasa kita lah, tak ada 2 butir ketupat, hanya ada 2 butir ketupat saja. Tidak pun 3 butir ketupat. Ada. Habis kemudian tapi dia apa tu? Dia cari itu dia jual kitab dia. Bilang kitab ni kalau hasil jual ada hasil. Imam Syafi'i guru pada Imam Ahmad bin Hanbal. Oh, Imam Ahmad bin Hanbal sampai 40 tahun lepas Imam Syafi'i kalau meninggal masih sebut guruku Imam Syafi'i. Sampai anaknya tanya, "Bapak, kenapa bapak sebut-sebut Imam Syafi'i ni begitu sangat?" Yang ada anaknya tak jumpa kan guru bapaknya. Kalau tak Syafi'i itu bagi insan adalah macam matahari bagi dunia. Ada yang lebih menerangkan lagi. Allah, ingat dia antara mereka imam mazhab pun dia murid dia hormat dia Kita pula nak ini tak betul. Kita pula begitu ya. Imam Syafi'i. Satu hari Imam Syafi'i Imam Ahmad bin Hanbal masa hayat Imam Syafi'i selalu puji-puji Imam Syafi'i. Anaknya tanya, "Bapak puji-puji Imam Syafi'i?" Bilang, "Tak lama Imam Syafi'i datang rumah kita. Kau tengok sendiri apa dia. Kau tengok sendiri macam mana kerana dia umur 15 tahun dah jadi mufti." 15 tahun jadi mufti. Dia belajar, maknya hantar dia pergi ke Imam Malik di Madinah. Dia belajar kejap mata tulis. Imam Malik bilang, tak tulis budak ni. Kali test semuanya dia hafal belaka rupanya. Yang Imam ajar tu, Imam Malik dah ajar, dia dah belajar semua tu. Dan apa yang belajar semua dia dah hafal belaka. Oh, sayangnya muridnya dengan dia ni ya. Sayangnya Imam Syafi'i ya. Imam Syafi'i. Apa tadi kata tengah cerita? Apa dia? Nak ada pergi rumah Imam Ahmad bin Hanbal, nanti datang kau tengok macam mana. Kalian nak tengok. Biasa orang alim ni makannya sikit, zuhud. Dia makan rumah Imam Ahmad bin Hanbal, makan betul-betul, makan kenyang betul. Anaknya tengok lu mangannya kok badok yo. Kok akeh. Kok orak sitik yo. Tengok. Tadi tengok malam dia tidurnya tak bangun walau 2 rakaat sekali. Kok turu semalaman orang tangi, orang ngelakoni salat walau 2 rakaat sekalipun. Tengok kok orang hadap kiblat, tidurnya terlentang. Anak berarti tengok sepanjang malam anaknya tengok. Kenapa anak Imam Ahmad bin Hanbal sepanjang malam dia tengok? Maknanya anak Imam Ahmad bin Hanbal pun jenis tak tidur malam juga. Bermakna orang punya family jenis begitu ya. Sekali besok pagi, loh kok terus bangun sembahyang. Orang wudu. Kalau mazhab Syafi'i kan dah tidur bangun ambil wudu kan. Bapaknya tengok, kau dah tengok Imam Syafi'i semalam? Dah. Spesial kan? Apa kau nampak? Makanya mangannya akeh pak. Lagi apa nampak? Turu wai. Tidur aja. Lagi nampak? Tidurnya terlentang. Lagi apa kau nampak? Tak ambil wudu. Wah, bapaknya faham. Bapaknya Imam Syafi'i, apa khabar Imam Syafi'i? Macam mana? Rumah kami selesa. Masya Allah. Padahal Imam Syafi'i dah begitu guru. Dia punya sayang amat Imam bin Hanbal, punya tawaduk. Kalau dia sakit, minta orang pergi rumah Imam Hanbal, minta pakaiannya, minta bikin selubung. Buat syifa.
nak berkat Imam anak bin Hanbal. Oh, Ahmad bin Hanbal alim, Ahmad bin Hanbal begini. Dia kalau guru kalau pandang murid, macam murid pandang guru. Mereka punya akhlak. Macam Habib Syahin lah semua ni, dia tua. Kalau Habib Sa'ad Al-Idrus semua tu. Kalau pandang Habib Omar, padahal mereka tu guru-guru. Dia kalau pandang Habib Omar, macam Habib Omar guru dia murid. Akhlaknya. Imam Syafi'i minta pakaian Imam Ahmad bin Hanbal bikin selimut. Bikin selimut. Dapat kebah dan mama aku tengok berkat pakaian dia punya begitu. Maka dia Imam Syafi'i macam mana? Oh, Imam Ahmad bin Hanbal betul lah orang bilang. Kalau makan orang salihin, mendapat rahmat. Sebab itu semalam aku makan betul-betul. Rupanya dia makan betul-betul kerana dia husnuzan dengan Imam Ahmad bin Hanbal. Kerana dia tawaduk. Aku ni kat rumah Imam Ahmad bin Hanbal. Bukan dia jaga sikitnya. Pasal dia rasa ini orang berkat. Dia tak pandang ini murid, ini muda. Dia pandang ini berkat, ini mulia. Makan makanan ini berkat, aku kena makan betul-betul. Oh, jadi dia makan betul-betul. Dia makan betul-betul. Betul lah kalau makan orang saleh dapat berkat. Maka aku makan nasi baik, aku makan banyak rumah kau semalam. Jadi makan dia tu kerana memuliakan Imam Ahmad bin Hanbal. Dia tawaduk ya. Dan lantaran aku makan makanan kau, aku difutuh oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dapat futuh, dibuka oleh Allah Taala. Sampai sepotong hadis yang Nabi jalan di lorong Madinah, nampak budak main anak burung pipit. Ya Umar, bikin apa dengan anak burung pipit tu? Daripada sepotong hadis tu, aku dapat istinbat 70 hukum fiqah. Daripada sepotong hadis, apa hukum bela burung? Apa hukum bela burung di Madinah? Apa hukum orang tua tegur budak? Apa hukum begini? Apa hukum ini? Apa hukum begini? 70 masalah fikir daripada hadis tu. Sebab itu dia tak sembahyang 2 rakaat. Tak betul, walau 2 rakaat pun dia tak sembahyang. Kenapa? Belajar ilmu lebih afdal pada 1000 rakaat. Maka sekarang Allah sedang beri dia ilmu. Allah sedang beri dia ilmu, maka dia dapat ilmu. Dia renung hadis tu, dapat ilmu. Maka tak sempat nak sembahyang walau 2 rakaat. Dia ladeni ilmu. Jadi bermakna dia malam tu dia tidur tak? Tak tidur. Tak tidur. Sebab itu dia bangun pagi tak ambil wuduk. Rupanya dia tidur. Dan dia punya tak sembahyang 2 rakaat pasal dia mengistinbat hukum daripada sepotong hadis yang kecil itu. Dan dia bilang, Imam Ahmad bin Hanbal minta izin boleh? Aku nak baring, nak ngadap kiblat. Tapi ada Quran di situ. Kalau aku ngadap kiblat, aku belakangkan Quran. Kalau aku ngadap Quran, aku belakangkan kiblat. Sebab itulah aku terlentang. Jadi dia punya terlentang pun ada sebab. Dan menunjukkan akhlak dia. Kalau kita, jangan gitu. Jangan kata dia, Quran. Apa pun kita susun balik rumah orang kan. Kita kepo kan. Yang orang pergi rumah orang, saya kepo. Bunga pun disusun. Ini cantik kalau begini. Mari akak betulkan. Kepo. Pergi rumah orang pun betulkan. Yang orang pergi rumah orang kepo. Langsir pun dia betulkan. Begitu ya. Ini Quran pun dia tak berani alihkan. Punya adabnya, jaga akhlak. Sekarang anak bapaknya tengok, kau tahu dah tengok macam Imam Syafi'i, kagum dia tengok. Yang kan ilmu sahaja, akhlak, adab, tawaduk, zuhud, muliakan bapak dia pulanya. Kau nak nampak bukan, baru tercengang dia. Lepas tu orang salih ni kadang nampak zahirnya macam orang genah ya. Kadang macam orang elok, tapi sebetulnya sangat baik. Tersembunyi, hanya yang memahami saja. Begitu ya. Jangan seuzan dengan mereka. Imam Syafi'i tinggi makam dia. Meninggalnya umurnya 54 sahaja. Kata Imam Syafi'i radhiyallahu an, alhamdulillah kita mazhab Imam Syafi'i, syukur pada Allah Taala, bahwasanya yang terlebih menganiayai dirinya itu bagi barang siapa yang merendahkan dirinya akan seorang yang tiada memuliakan dia, dan dipujinya akan barang siapa yang tiada dikenalnya, dan dikasihkan akan sahabat yang tiada memberi faat akan dia. Allah. Kita baca ya. Bahawa yang lebih menganiayai diri, orang yang menganiayai diri, siapa itu? Bagi barang siapa yang merendahkan dirinya akan orang yang tiada memuliakan dia. Orang tak ada memuliakan dia. Merendahkan diri pada orang yang tak memuliakan dia. Itu apa? Orang-orang sombong. Orang sombong bukan bermakna ni nak muliakan, itu maknanya sanjung, wahai tuan, wahai Imam Syafi'i, wahai begitu. Bermakna orang yang sombong. Orang sombong kan tak muliakan orang. Apatah lagi kalau yang menghinakan dia. Apalagi kalau memang nak mengkulikan dia. Apatah lagi dia punya muliakan. Dia muliakan, menghinakan diri. Ialah menganiaya diri. Memuliakan orang yang menghinakan kita. Istilahnya hidung tak mancung, pipi tersorong-sorong. Semua orang Melayu ada peribahasanya ya.
hidung tak mancung, pipi tersorong-sorong, terhege-hege. Orang tu makin mengkulikan dia lagi. Orang tu makin pandang dia dengan tak sebelah mata lagi. Dia pun, wah tuan, bukan main punya. Semuanya begitu. Hanya dirinya. Begitu maknanya tak jaga marwah diri, tak jaga prestige dirinya, ya. Tak jaga prestige dirinya. Imam Malik khalifah, jemput ke istana, suruh mengajar anak-anaknya. Apa dia bilang? Minta maaf tuan, ilmu didatangi bukan mendatangi. Anak kau nak belajar, datang sini, bukan aku pergi istana. Begitu. Tok Kenali dipanggil menghadap istana. Dia kan Tok Kenali kalau gambarnya kan itu kan, serbannya simpul-simpul aja gitu, bajunya tak butang. Gambar. Tak ada gambar dia nak tunduk, itu tak ada. Orang-orang Tok nak pergi istana pakai lawas sikit. Dia yang nak jumpa aku, bukan aku nak jumpa dia. Maka bagaimana aku begitu dia datang. Tak kuasa dia nak muliakan orang itu. Ambil gambar. Berapa banyak gambar dia tengok. Yang ada pakai serban, pakai alfiah, yang ada pakai kot necktie, yang ada pakai kain samping. Yalah, masuk istana, dianya dengan pakaian dia gitu juga. Allah, begitu. Hinakan diri tak dia. Muliakan diri. Tak herankan orang yang apa itu, tu tinggi diri dia, tidak ada hege-hege dengan orang-orang yang ada kedudukan. Orang-orang yang ada kedudukan yang sombong. Orang yang ada kedudukan dengan sombong, orang yang menghinakan dia, bahkan dia terhege-hege, tak jaga marwah diri. Jadi macam pengemis. Dan dipujinya akan barang siapa yang tiada dikenalnya. Itu pun orang kiranya menganiaya diri. Dia kenal pula tak kenal. Puji. Siapa saja puji. Yang dia tak kenal pun puji. Tak kenal ni dua. Satu memang dia tak kenal siapa-siapa pun, dia main puji saja. Jumpa orang aja mesti puji. Ya abang ni, awak begini-begini. Macam dia dah kenal. Baru pertama kali jumpa. Satu memang yang dia tak kenal. Satu, dia tak kenal hakikatnya. Dia tak kenal hakikatnya. Wah pulan gini, padahal dia tak tahu hakikatnya. Orang ini apa sebetulnya orang ini dikecam oleh Allah Ta'ala. Orang ini sebetulnya tak layak untuk dipuji. Tapi dia tak pandang hakikatnya. Dia hanya pandang zahir. Yang dia tak kenal tu dua. Sama dia memang dia tak kenal, ataupun dia tak kenal sebenarnya orang itu macam mana. Sampai dia kalau puji melambung-lambung, padahal orang ni tak patut dipuji. Tak patut dipuji, ya. Allah murka kalau orang-orang jahat dipuji, ya. Dia puji. Nampak zahirnya puji. Apa yang kau puji dia? Dia orang bawa dunia. Apa yang kau puji dia? Kalau ikut dia, agama orang jadi boleh jadi rosak. Apa yang kau puji dia? Dia tak bawa orang kepada, tak bawa orang dia, dan tak bawa engkau, dan tak bawa diri dia pun hampir kepada Allah Ta'ala. Apa kau nak puji dia? Kalau ikut dia, kau jadi orang berwenang-wenang dalam agama. Apa kau nak puji dia? Tapi kau bilang dia ini macam. Tak berguna. Itu orang yang menganiaya akan dirinya. Kemudian dikasihkan akan sahabat yang tiada memberi manfaat akan dia. Sahabat tak ada beri manfaat. Sahabat yang suka ajak dia pergi santai, lepak, isap rokok, duduk bual-bual, simbang pukul 1-2 pagi, semua tu. Sahabat ini macam dilayani dia. Sahabat ini macam dikasihinya je. Jangan sahabat yang tak ada manfaat. Sahabat aja kalau ajak je, mari pergi, mesti yang benar-benar tak ada manfaat punya, dia kasihkan orang itu. Nak kasih orang yang ada manfaat pada kita, manfaat pada agama. Berapa banyak kawan-kawan kita yang tak ada manfaat bagi agama. Minta maaf, orang yang kalau kerjanya semua halal dunia, bercampur dengan orang dunia, boleh dikatakan semua kawannya tak ada manfaat bagi dunia. Tak ada manfaat bagi dia pada agamanya. Hanya pada dunianya saja. Allah sayang. Sayang. Kalau sebut manfaat dalam kitab-kitab ialah manfaat pada agama dan akhirat, dan pada rohani, dan pada takwa, dan pada iman. Amal dunia tu tak payah cakap lah. Begitu, ya. Jadi sahabat yang tak ada manfaat pada dirinya, tapi dia kasih akan orang itu. Sayang, bukan disayang. Dan dia sangka, yang teruk lagi maksudnya lah, dia sangka sahabat tu beri manfaat bagi dirinya, padahal memberi rugi bagi dirinya. Bergaul dengan dia buat buang masa aku. Bergaul dengan dia buat aku tak konsentrasi akhirat. Bergaul dengan dia tapi diberi kasih akan orang ini. Tak akan dia menganiaya diri, itu namanya
orang genah. Dan berhimpunlah segala hukama Arab dan Ajam dan Masyruq dan datang ke Maghrib. Orang Arab, Ajam tu bermakna selain daripada Arab. Orang Jawi, orang apa semua. Dan daripada timur datang pergi ke Maghrib, pergi ke barat. Maka dipilih mereka itu daripada perkataan hikmah sekira-kira 4,000 patah kata. Ada perhimpunan ulama multaqa. Orang ambil mutiara-mutiara katanya sampai 4,000 orang kumpul tulis ya. Kemudian dari itu maka dipilih pula di dalamnya 100 patah kata. Kemudian dari itu maka dipilih mereka itu pula di dalamnya 40 patah kata. Kemudian dari itu maka dipilih mereka itu pula di dalamnya 4 patah kata. Jadi 4 kata hikmah daripada ulama barat dan timur, Arab dan non-Arab berhimpun, terhimpun 4,000 kata-kata mutiara, saring 100, saring 4 kesimpulannya. Ini dia kata-kata mutiaranya. Untung ya, kita tak jumpa multaka itu, kita tak jumpa, tapi sampai pula pada kita. 4 intipatinya, ya, 4 intipatinya. Jangan engkau tunggangkan barang yang tiada kuasa, jangan kau tanggungkan barang yang tiada kuasa menanggung dia. Betul. Tak sanggup sudah, minta maaf anak saya tak sanggup. Minta maaf saya tak sanggup. Itu perkara yang bagus. Hatta dalam agama sekalipun. Kau tak mampu, bilang tak mampu. Bukan level kau, bilang bukan level kau. Atau bidang dunia sekalipun, manakan tidak. Jadi nanti macam Nabi nampak pada Yaumil Akhir, pada malam Mi'raj, Nabi nampak orang pikul bebanan berberkas-berkas. Tak mampu, let go. Selalu kita bilang, kalau besar periuk, besar kerak. Tak mampu, tukar periuk kecil. Kecilkan periuk. Tak mampu sudah, jangan pakai periuk, pakai belanga aja sudah. Tukar. Lepaskan periuk tu, buka lain begitu ya. Tak mampu jangan seboleh-boleh. Bidang agama pun, bidang dunia pun, bidang mata pencarian pun tak mampu sudah. Cari jalan lain, cari rezeki lain. Tak mampu apa sudah. Hatta dengan isteri sekalipun. Kalau kau mampu didik dia, kau didik dia jadi wanita salihah, jadi baik. Kau didik dia makin teruk, makin tak senonoh, makin apa semua. Istikharah. Kalau sampai waktunya istikharah. Kalau dah patut lepas. Kalau kau tak tertanggung, kau dengan dia makin teruk agama engkau. Kau begitu makin susah. Na'udzubillah, makin jadi dayus engkau. Na'udzubillah min zalik ya. Dan begitu kasih kata dua. Awak mau berubah, tak mau berubah. Maknanya tak tertanggunglah saya nak mengubah akan awak pilih. Seboleh-boleh, saya tak nak meruntuhkan istana. Itu bukan istana. Gubuk buruk pun lagi cantik. Kerana dalamnya tu orangnya bawa racun. Begitu ya. Kalau kau tanggung, bagus, alhamdulillah. Kalau tak tanggung, sudah. Dalam segala bidang. Dalam bidang mata pencarian. Dalam bidang perkhidmatan, dalam bidang apa semua sekalipun, hatta dalam bidang agama sekalipun. Kau tak mampu, jangan ulali nak jadi naga. Tak boleh. Kemudian jangan kau perbuat yang tiada memberi manfaat akan dikau. Benda yang sia-sia tak beri manfaat, jangan buat. Apa bendanya ya? Duduk main carrom ke? Duduk main dam ke? Atau mengajar agama sekalipun. Kalau tak ada manfaat, kau jangan mengajar. Tak kala mengajar agama tak ada manfaat. Ya, kalau kau punya matlamat untuk dunia. Kalau kau punya matlamat untuk cari popular. Kalau kau punya matlamat untuk cari nama. Kalau kau punya matlamat untuk cari dunia, dapat habuan, salaman orang. Itu semua tak ada manfaat. Kalau tak ada manfaat, jangan buat. Umur pendek, peluang sikit. Baki dah tinggal sangat-sangat sikit. Akhirat panjang. Kira bicara, payah. Kok kau masih nak buat benda yang tak ada manfaat? Itu namanya tak betul. Yang ketiga, jangan memperdaya akan dikau oleh hartamu jikalau ada harta itu banyak sekalipun. Jadi, orang-orang begini ialah harta dalam tangannya, tidak dalam hatinya. Tapi kita jangan pura-pura. Tak apa, tak salah ada banyak harta. Asal harta dalam tangan, bukan dalam hati. Pembohong. Harta dalam tangan tak dalam hati, dia belum dalam tangan kau dah ingat dia setengah mati. Adakah dalam tangan tak dalam hati? Orang yang harta dalam tangan tak dalam hati lah, harta tak pernah dalam otak dia, fikiran dia tak pernah nak jadi orang ada kaya, ada harta, ada banyak. Bahkan dia ready kalau jadi miskin dan susah.
Apabila harta datang dia terus benteng hati dia. Apa pasal kau datang harta? Apa pasal kau datang? Untuk khidmat engkau lah. Kalau dia tak suka, dia buang. Kalau dia suka, betul-betul dia gasak itu harta, dia khidmat harta. Bukan harta mempengaruhi dia. Jadi jangan sampai kau terpengaruh dengan harta engkau walau banyak sekalipun. Walau banyak, walau kau pakai sekalipun. Tetapi semuanya kau tak terpengaruh. Semua kau pakai harta engkau tapi tak terpengaruh dalam hati engkau, tak sampai membuat ibadat engkau kurang, tak buat tawaduk engkau kurang, tak buat zuhud engkau kurang, tak buat kau ingat akhirat makin kurang. Bahkan dengan harta tu kau pakai membuat kau lebih ingat akhirat. Makin kau dengan harta kau pakai, kau makin ingat akan luputnya harta, hilangnya harta. Makin kau ingat dia begitu ya. Jadi harta jangan sampai terpengaruh dalam diri kita walau dia banyak sekalipun. Kenapa? Habis kau tak terpengaruh kok banyak hartanya. Sebab orang miskin dengan kudrah Allah, orang kaya pun dengan kudrah Allah. Yang ada orang memang dia miskin. Memang cari duit tak ada. Allah punya kehendak. Yang ada memang dia miskin, tapi dia qanaah. Yang ada pula, dia tak begitu cari harta, tapi harta datang. Kadang bukan sikit, banyak. Banyak sekali harta yang datang. Semua dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Orang-orang gini semua tengok, dah Allah Ta'ala, apa nak buat dah nasib saya jadi orang kaya. Apa nak buat nasib saya jadi orang kaya. Allah Ta'ala rezekikan, dah memang tulisan hidup saya dapat rumah besar. Apa nak buat? Saya terima takdir ini. Dia punya itu sama dengan orang miskin punya cakap. Maka dia pakai apa yang patut. Apa nak patut. Dalam kehidupan saya, takdirnya Allah Ta'ala berikan saya orang gaji sampai 15. Umpamanya ya. Umpamanya lah. Wang sampai sekian banyak. Umpamanya. Kilang keripik sampai 3. Umpamanya. Semua tu bukan dia cari sendiri. Allah tak datangkan. Dan didapatkan semua tu adalah keperluan. Takdirnya orang ada susah, bang nak beli tak kilang saya, umpamanya lah, dia pula tengah ada duit sikit, belilah. Dalam tangan dia kilangnya maju pulaknya. Orang lain pulaknya perlukan, dia tengok banyak staff-staff tak ada kerja, dia buka kilang lagi satu dengan niat untuk bantu orang, maju juga umpamanya. Tu jadi hartanya keluar sendiri di sini. Dianya tak payah banyak bikin, dia tetap ingat akhirat. Orang itu boleh tumbuh hartanya. Kadang-kadang pusaka, kadang-kadang datang bukan pusaka pun. Allah Ta'ala datang. Sebab orang kalau bangun celik mata pagi ingatnya akhirat, Allah Ta'ala perintahkan dunia untuk menghambakan diri padanya. Kalau orang bangun celik mata pagi ingatnya dunia, Allah Ta'ala perintahkan dunia untuk menghambakan dia. Begitu ya orang-orang begini. Jadi walau banyak sekalipun, kata jangan ingatkan harta, kok banyak. Sebab orang kaya pun dengan takdir Allah. Di antara yang kiranya handal kaya siapa? Ingat ya, kaya boleh tapi lifestyle tetap macam Rasulullah ya. Abdurrahman bin Auf, Sayyidina Uthman tu kiranya kaya ya. Tapi setiap hari makan ayam golek ke? Setiap hari pakai baju indah ke? Bagaimana Rasulullah ikat perut, mereka pun ikat perut juga. Harta mereka hanya bezanya mereka boleh zakat, mereka boleh taja peperangan. Itu saja. Lifestyle-nya sama dengan Rasulullah. Kalau baju bertampal, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman pun sama juga. Sama juga, tidak ada dia pakai dengan hebat dengan lawannya, tidak ada begitu ya. Begitu mereka punya cara ya. Begitu. Jadi orang-orang saleh begitu. Di antara yang kaya Abdurrahman bin Auf. Di antara yang kita tengok handal kaya siapa? Saidina Abu Yazid Al-Bustami. Lagi yang kita tengok kaya kalau zaman sekarang kita nampak macam Habib macam kaya kan. Tapi kau tak tahu dulu dia punya miskin, dia semangat. Habib Umar tu dulu, Allah. Kalau kita tahulah riwayat hidup dia, boleh berlinang air mata kita. Sekarang ada kau nampak dia bawa beg masuk office? Tak ada. Tapi sendiri jadi. Ada kebun tamar, ada apa? Sendiri jadi. Untuk membantu urusan dakwah dia. Allah Ta'ala mudahkan urusan dia. Jangan kau harap akan perempuan kemudian maka disurat oleh seorang raja akan 4 patah kata ini di dalam satu loh daripada emas. Maka adalah raja itu mengambil pengajaran daripada setengah kata ini pada pekerjaan agamanya dan dunianya. Jadi ini jadi mutiara kata, jadi cogan kata seorang raja tulis dalam frame emas untuk perkataan ini. Yang keempat apa? Iaitu yang keempat ya, jangan kau harap akan perempuan. Itu full stop. Perkataan kemudian itu adalah patutnya perenggan bawah. Itu adalah ulasan bagi empat-empat. Jadi yang pertama, jangan kau tanggungkan barang yang kau tak sanggup tanggung, jadi pak sanggup. Yang kedua, jangan kau buat benda yang tak ada manfaat bagi engkau. Walaupun nampak benda tu macam agama, tapi kau tak ada manfaat, kau jangan buat. Baik. Yang ketiga, jangan terpedaya dengan harta.
Yang keempat, jangan harap akan perempuan. Jangan mengharap dengan perempuan. Jangan kau harap sama dia. Sebab apa? Dia takkan termampu. Kalau kau balik, dia dah masak sikit, lebih kurang, sudahlah. Kau jangan harapkan sangat. Lepas tu kita laki-laki lain, kita pergi sembahyang tarawih, kita pergi kuliah, kita apa. Balik, kita tengok dia. Sembahyang tarawih? Belum. Tak buat. Jangan marah. Dia tak sembahyang tarawih, tak bagus. Tapi kau gaduh laki bini bulan puasa, lagi tak bagus. Sudah mari sembahyang dengan kita. Tahan kau buat. 8 pun 8 ajalah apa nak buat. Asalkan dia dapat buat sikit. Jangan harapkan dia. Jangan harapkan dia boleh perform cemerlang. Rasulullah bilang akalnya separuh, imannya separuh. Jadi kalau laki-laki lah markah penuh 100, markah lulus berapa? 50. Jadi maknanya mereka markah lulus berapa? 25. Kau jangan harap mereka gitu. Taruhlah lakinya bangsa excellent, lakinya skor, lakinya punya markah 80. Dia nak bini dia markah paling tidak 75. Yang kau ingat, yang kau kahwin ni perempuan, bukan laki-laki. Maka dia dapat 25 dah kira bagus untuk label dia. Untuk 25 dah kira labelnya bagus. Habis macam mana nak lulus kau cakap 25? Lagi 25 kau yang luluskan. Buat suami redha, terus dia boleh dapat. Begitu ya. Jangan kau harap dia untuk boleh dapat markah 70. Itu kebanyakan perempuan. Dah tentu setengah-setengah perempuan kalau Allah pilih, dia lebih tinggi daripada laki-laki. Rabiatul Adawiyah. Dah tentulah isteri Nabi Siti Aisyah, Siti Fatimah itu lebih tinggi daripada laki-laki, ya. Begitu ya. Jadi perempuan jangan kita harapkan tinggi-tinggi. Boleh harapkan dia pegang itu dan ini jawatan, jangan, kesian dia. Kesian dia. Bukan kita bilang menghinakan dia, kesian dia. Allah Ta'ala pun tak tanggungkan dia. Allah Ta'ala pun mudahkan dia. Allah Ta'ala ciptakan dia dengan lemah. Tetapi kita jangan tanggungkan dia benda yang dia berat. Ini semua untuk orang jantan ni. Tak boleh tanggung. Kalau dia tak tanggung, kau suruh orang perempuan tanggung. Jangan kau perbuat apa tadi. Kemudian benda yang tak ada manfaat, kau suruh perempuan buat benda tak ada manfaat. Kemudian jangan kau perdayakan di kerana hartamu, kau kasih orang perempuan banyak harta pula. I percaya I punya wife. Tiap-tiap bulan I kasih dia gaji, I tahu beres semuanya. Api air beres, dapur beres, semua beres. Sayang kau kasih kok pada perempuan. Bukan pintar tu namanya. Yang ada laki-laki dia gitu, dia akan macam jujur, suami misali. Dia kasih gaji semua, kasih bini uruskan. Dia jadi saya punya menteri kewangan, saya punya sekretari. Kau tadbir. Kasih dia apa yang cukup. Orang elok. Kok perempuan dikasihkan wang, tak bagus. Kita laki-laki tadbir. Api air kau bayar. Bil sekolah anak kau tengok gitu semua. Bil pasar dia semua cukup. Pokoknya dia mewah semua tu. Tapi jangan kasih lebih-lebih. Kesian dia. Kesian dia. Syaitan pun cocok dia lebih banyak daripada kita. Tak tahu dia beli sepatu. Tak tahu dia ganti langsir. Tak tahu dia beli botol kuih raya. Tak tahu begitu. Kan nanti hisap dia banyak. Jangan dikasih. Tak tahu dia ganti beg tangan. Dia bertayang. Pergi jemputan. Sekejap pergi jakil. Sekejap pergi cari baju. Semua begitu. I serahkan semua my wife. Serahkan dia jadi my secretary. Jadi my menteri kewangan. Kau serahkan. Jangan diharapkan. Jangan begitu. Kau manage. Kau laki-laki kau manage. Kalau zaman dulu pergi pasar pun tak kasih perempuan tau. Sebab nanti dia nampak macam mata jadi rambang mata. Apa yang laki-laki beli, dia masak gitu saja. Perempuan istimewa. Itu bukan menghinakan dia tau. Itu mengistimewakan dia. Mengistimewakan dia. Jangan kasih dia kerja yang membahayakan dirinya. Begitu ya. Don't let them manage. You manage. Including them, you manage. Mereka pun kau yang manage. Mereka pun kau yang manage. Itu menghinakan tak? Itu memuliakan. Jadi dia tak terbeban. Dia tak terbeban. Apa dia bikin? Zikir, ibadat. Apa dia bikin? Taat suami. Apa dia bikin? Relax. Itu saja. Begitu ya. Jangan bebankan. Yang orang semua, I serah makan my wife semua. Orang elok. Wallahu alam bisawab. Semoga Allah ampun dosa kita, timbangan kita, tetapkan iman kita. InsyaAllah pelajaran ni ke-48 akan kita baca ya. Alhamdulillah Rabbil Alamin.